Nang hebat sidak tekuk kami itu. Mungkin sidaknya dikatakan banyak mulah persembahan lah. Bukan di dalam negara aja, mungkin mulah persembahan di luar negara juga. Betul? Betul, betul. Nang betul gila-gila. Si dapat disangkal kehebatan dan nyabat. Nang rawat juga lah. Jadi okay. Lisa, macam ni kita nak kita tanya. Kita sebuah banyak. Okey, kita terus kepada Abang Narawi kita. Betul. Okey, pengasas tukuk kami. Betul. Okey, Abang Narawi. Kita nak tanya-tanya soalan. Boleh? Boleh tanya, Abang? Boleh. Apa khabar kita, Abang? Alhamdulillah. Allah. Sama raya, Abang. Raya. Masih boleh lagi raya. Okey. Dan boleh Abang ceritakan sedikit mengenai band tukuk kami itu. Oh. Kenalkan pemain-pemain instrumennya, pemain muziknya, siapa namanya, sini dia benarkah, saiz pinggang kah, apakah. Boleh Abang cerita sikit? Saiz pinggang. Okay. Tukuk kami tu dah sebenarnya dah lama juga ditubuh, 1998, lama juga lah. Jadi anggota kami dulu besar, kami 13 orang sebenarnya, tapi sekarang kita kecilkan ni kena. Jadi supaya kami tu senang jalan ke luar negara apa. Jadi kita memperkenalkan ahli-ahli tukuk kami. Saudara Jerry kami pemain sapek kita. Dia juga seorang penyanyi lagu-lagu Iban. Berasal daripada kampung Semuko ya. Silakan. Dan di belakang tu adalah pemain bass, sapek bass, saudara Bert. Daripada adik-beradik sebenarnya. Adik-beradik. Adik-beradik. Dan Susan sebagai kita vokalis kita. Pak Joe ataupun Pak Enal. Song nyamin kedap kedup tok nang tukang tukuk. Nyamin tukang tukuk. Kemudian pemain nyet-nyet kita pemain akordion nyet-nyet. Saudara Jelly. Adik-beradik sidak tok. Adik-beradik juga. Tiga beradik. Ada adik tok. Nang sidak nyalah. Okeylah. Dan pemain kita yang main seruling bambu, saudara Osra namanya. Osra. Ya namanya seruling. Seruling bambu. Bukan ada. Bukan. Nah, seruling bambu. Kukut lah. Kumpulan-kumpulan kami lah. Okey. Jadi tanya lagi soalan eh. Jadi bang, kebanyakan band ataupun ahli kumpulan kita tu, tukuk kami tu semuanya bekerja di Sarawak Cultural Village ataupun dari luar. Datang situ just untuk main music atau memang bekerja sendiri di Sarawak Cultural Village. Boleh abang cerita? Asal usul tu semuanya memang daripada kampung budaya Sarawak. Okay. Saudara kita sudah join Kastar. Saudara jadi kita join KPS. Tapi apabila tukuk kami bertemu, kami akan berkumpul lagi lah. Bertukuk lagi lah. Bertukuk lagi. Betul.